Okay, hai. So ini balloon garland kit yang saya beli hari tu. Harga dia kalau tak silap RM24. Tak lebih dari RM24 lah. Okay, so jom kita open, kita unboxing. Okay, so ini dia fresh daripada plastik. Ini 36 inci balloon. Ada 1, 2 dan 3. Memang description tulis ada dapat 3 pieces. Yang lain-lain ni 12 inci dengan 5 inci. Okey. Okay, jom kita start isi balloon dengan angin. Lagi senang kalau korang ada mesin macam ni di dekat Shopee. Rasanya harga dalam RM50-60 macam tu. Okay, size balloon random. Tak kisah nak kecil besar. Lepas tu ikat dua-dua macam dalam video ni. Okay. Okay, sekarang kita nak ikat balloon ni. Saya panggil dia balloon garland. So ambil sepasang macam ni. Ikat. Okay, kejap. Saya tunjuk dekat-dekat. Okay. Okay, ini saya guna fish string. Rasanya di tali tangsi kot ada jual dekat kedai balloon. Ikat mati. Ikat 2 kali lagi bagus. Okay. Okay, macam ni. Lepas tu ambil lagi sepasang. Okay, tindih dia, tekan dan pusing-pusing je. Bagi dia macam ikat lah. Okay, warna lighting bertukar. Thanks. Okay, efek-efek party sikit. Okay, oops. Pusing lagi, pusing. Tarik. Ambil lagi. Pusing. Berik-berik je. Tak kisah kiri kanan. Kena banyak praktis lah. Tarik, okay. Dan buat sampai habis.
Okay, ni saya attach dekat panel 2 meter times 2 meter, tinggi 2 meter, lebar 2 meter. Ini just basic balloon, okay. So sekarang ni saya nak tambah balloon yang kecil tu 5 inci. Saya ikat dengan balloon panjang 160 balloon atau 260 balloon. Balloon yang panjang selalu badut buat anjing lah, flower lah tu. Okay. Okay, so ni final produk dia sama macam yang diadvertisekan dekat Shopee tu. Dia tak menipu lah, sebab memang dekat Shopee tu dia tunjuk saiz dia kecil. And then yes, korang boleh try. Harga kini RM20 macam saya tunjuk tadi. So belah kanan ni penyuri dia. Okay, apa-apa soalan boleh drop me a comment below. Terima kasih, selamat mencuba.